Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saya nampak sebutan suara kurang mungkin puasa. Alhamdulillah. Panjat kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas izin limpah kurnianya. Dapat kita bersama-sama di hari yang mulia bulan puasa, bulan berkah yang dikasihi Adinda Datuk Yusuf selaku Timbalan Menteri Sains Teknologi Malaysia merangkap pengurusi penganjur bersama dengan Yang Berhormat Duli Hadun Kawasan Silam, Yang Berhormat Saudara Sapar Hadun Kawasan Tunku, Yang Berhormat Datuk Dr. Jaudan Hadun Kawasan Sulabayan, Naib Presiden Datuk Aziz Zaman, mantan Timbalan Menteri Dalam Negeri, dan juga yang turut hadir di sini. Saya nampak Timbalan Ketua Cabang PKR di sini ada. Pengurusi penganjur bersama jawatan kuasa Tuan Pengurusi Masjid Tuan Haji Azhari dan jawatan kuasanya, dan juga mantan Dimu Sempurna Yuraimi berucap tadi. Dia juga di antara Ketua Perundang Bahasa Indonesia Kepala Penganjur majlis kita pada petang ini. Hadirin yang dihormati sekalian, saya gembira melihat pada hari ini kedatangan saya. Dari semalam saya berada di Tunku, hari ini berada di kawasan Silam Lakatu, besok ke Kunang, dan ramai yang datang daripada masyarakat berbagai kaum, termasuk Terence Au, Ketua Mira, datang jauh dari Kota Merudu. Ya. Masyarakat Temua pun ada di sini bersama-sama untuk kita bersama berbuka puasa, bersekali menyampaikan sedikit bantuan kepada kumpulan asnaf. Sememangnya bulan Ramadan ini merupakan bulan beramal sebulan. Tidak berarti bahawa bulan lain kita tidak beramal. Sepanjang usia kita seharusnya kita selaku umat kita beramal membantu masyarakat yang bukan hanya memerlukan bantuan fakir miskin yang ada, bahkan juga bantuan dari segi petunjuk-petunjuk, nasihat-nasihat, diterbiakan umat supaya perjalanan kehidupan mereka menuju ke arah jalan-jalan yang baik, khususnya bukan hanya dari segi peradaban kita, tingkah laku kita, tindak tanduk kita, bagaimana kita menggunakan keadaan di sekeliling kita. Seumpama pada hari ini kita berada di masjid, ya, Alhamdulillah. Saya pun sudah lupa Tuan Haji Sari. Masjid ini saya datang ke sini dan saya nampak tidak ada ruang bila saya waktu itu menjawab jawatan Ketua Menteri, Menteri Kewangan. Dan saya terus bagi peruntukan. InsyaAllah jangan bimbang sangat. Ada tempat saya akan bagi lagi peruntukan untuk bersihkan masjid ini. Dan masjid ini digunakan untuk manfaat. Bukan hanya ruangnya kita menaikkan solat. Ianya tempatnya untuk kita membimbing umat di sini. Diadunkan bukan hanya tempat membimbing anak-anak muda. Saya menjelajah ke banyak tempat, ya, dan memberi bantuan untuk membina masjid-masjid di seluruh Sabah. Malahan di Malaysia juga. Ada juga antar surat dengan saya minta sumbangan sedikit keuangan. Mana yang kita mampu untuk dapat melahirkan prasarana untuk memberikan supaya umat menggunakan sebaik mungkin prasarana membimbing anak-anak kita. Contohnya bukan hanya untuk mereka dapat
beribadat di sini, beramal, menunaikan waktu-waktu yang lain. Seperti tadi juga digunakan untuk kenduri kawin. Yang ada malahan mungkin tempatnya untuk membimbing anak-anak, khususnya generasi pelapis. Macam mana sembahyang mayat, macam mana mandi mayat. Kerana ini dibimbing anak-anak. Jangan hanya dikenali sebagai Islam pada namanya, tapi tidak mengetahui tentang bagaimana amalan namanya sebagai seorang insan manusia yang ada. Islam ini diturunkan untuk menyempurnakan kehidupan manusia. Religion, Islam is here in the world with purpose. Ya, ada sedikit bahasa Inggris. Pasal ada tujuannya. Agama ini dilahirkan bertujuan untuk si kita mengenali apa kehidupan kita di muka bumi ini. Kemana? Ke arah mana kita? Bukan hanya sampai dari sempurna ke Ladatu. Ya. Bukan hanya dari Ladatu sampai ke Tawau. Ataupun sampai ke Sungai Petani di Kedah, tempat kampung istri saya. Bukan itu tujuannya. Tapi kehidupan waktu kita melihat peradaban sekeliling kita. Bagaimana untuk memastikan supaya negara Malaysia sebagai sebuah negara yang berbagai kaum, berbagai anutan agama, bagaimana kita mampu untuk menyatukan umat yang ada. Supaya umat di negara ini bukan hanya saling hormat menghormati di antara satu dengan yang lain, agama berbeda-beda, agama lain, agama kita. Itu harus dihormati oleh semua umat di negara ini. Tidak harus ada pertelengkahan oleh kerana dia agamanya lain, oleh kerana agama kita lain, makanan dia lain, makanan kita lain. Masa saya berada di United Kingdom belajar, hampir 7 tahun, saya duduk di meja di situ. Dalam duduk di meja bersama dengan pelajar universiti orang putih. Dia makan makanan dia, saya makan makanan saya. Satu meja kami. Masa mungkin waktu itu saya berada di London, halau dia, itu tempat dia, kau punya abang ada di situ. Arwah Zainal. Anak Zainal Gunung itu, kau punya orang abang, sama sekolah sama saya. Kami panggil dia si Jambu. Pasal dia gemuk itu. Pandai masak dia dulu di England itu, kau punya orang abang. Jadi keadaan ini untuk membolehkan supaya kita menghormati. Tidak ada paksaannya. Bagaimana orang caranya sehingga dia memeluk agama. Bagi kita umat Islam, kita tidak harus memaksa orang lain untuk masuk agama kita. Tapi kita selaku umat Islam paparkan peradaban akhlak kita, moral value kita. Untuk memastikan bahwa this is the true Islamic value. Bringing up by the Islam, the Muslim itself. Orang Islam yang membawa cara kita, pendekatan kita, peradaban kita, pertuturan kita. Maka dengan itu penting kepada kita dalam bulan yang baik. Kita beramal, alhamdulillah. Saya tekankan betapa pentingnya umat di negara ini dalam keadaan kita sedar dan tahu. Mungkin ada yang berada, mungkin ada yang tidak berada. Maka kita galakkan. Semalam saya berada di Tunku dengan yang Muhammad Asafah. Hari ini berada dengan YB Dumi, dengan YB Yusuf. Datuk Yusuf. Dan besok saya berada di Kundang. Lusanya saya berada di Tawau. Lepas itu ke Kelabakan. Sedikit sebanyak. Kita memberi bantuan ke kumpulan-kumpulan asnaf. Di samping itu, kita juga ingin membimbing, menyampaikan supaya risalah-risalah yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, pembawa siar Islam, untuk membolehkan supaya sinarnya ini berkembang luas di merata tempat di seluruh pelosok negara kita. Jangan ada perbelahan, jangan ada perpecahan oleh kerana perbedaan bangsa dan agama. Sabah ada merupakan satu tempat yang cukup unik. Contoh kepada seharusnya pembentukan negara Malaysia dengan berbagai kaum yang ada, saling hormat menghormati antara satu dengan yang lain. Maka dengan itu saya berharap agar umat Islam khususnya mengenali, mengetahui bahawa betapa pentingnya kewajiban, wajibnya kita berpuasa dalam bulan Ramadan untuk mengabdikan diri. Wajibnya kita menunaikan solat untuk kita beribadat kerana itu tiang agama. Wajibnya mampu kalau kita ada duit untuk naik haji. Mampu untuk bayar zakat yang ada. Itu di antara rukun-rukun Islam yang harus bukan hanya diketahui oleh umat Islam
seluruhnya, tapi mengamalkannya. Saya bimbang, ada yang tahu tentang rukun-rukun Islam. Pertamanya itu mengucap 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasul. Bila dia mengucap 2 kalimat syahadat, maka wajib ke atas dirinya, kena diingat itu, menunaikan rukun-rukunnya, berpuasa, solatnya, haji kalau mampu, zakat kalau mampu. Itu diantara rukun yang ditekankan. Jangan pula kita mengucap 2 kalimat syahadat, berpuasa. Ada yang orang dulu, dia tengok bulan, dia tengok bintang, pas itu dia bilang, saya di pulau dulu, dia tengok bulan, dia tidak waktu. Dia bilang, start saja, terus dia isap rokok. Saya bilang, kenapa kau isap rokok? Ini ajaran nenek-nenek kami, sudah nampak. Dia bilang, boleh sudah isap rokok. Pasal itu perlu diselaraskan ajaran ini. Maka dari itu, diwajibkan, bukan hanya ditekankan supaya fatwa diturunkan. Fatwa itu wajib dihormati. Yaitu diselaraskan siar Islam di seluruh negara Malaysia. Waktunya berbuka, jam berapa? Waktunya sholat, jam berapa? Ada perbedaan dia. Jangan pula semuanya diserata. Di Kuala Lumpur, dia buka puasa mungkin jam 7. Di Sabah jam 6. Di sana tidak boleh makan jam 6. Di Sabah boleh makan jam 6 awal. Pasal waktunya berbeza-beza, tapi mesti dipatuhi oleh umat Islam. Kerana itu sudah ada fatwa daripada peraturan-peraturan agama kita, ya, oleh para mufti yang ada untuk memulihkan supaya kita belajar bagaimana keadaan. Jangan hanya pada namanya Muhammad Syafi'i bin Abdal, imam yang paling afdal, Imam Syafi'i, sempurna lagi, tapi bukannya sempurna, hanya namanya saja. Tidak berarti pada nama itu Islam, pada namanya sempurna. Perlu kita mengambil iktibar bagaimana kita paparkan tindak tanduk kita. Islam is the way of life, disempurnakannya. Makan sebelum makan, bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa taala dalam ajaran Islam is very generous. Islam ini tidak ada kesempitan bagi kita selaku umat Islam untuk melakukan ibadat kita. Sakit pinggang kalau solat tidak perlu berdiri, duduk bangku. Ya, tidak wajib berdiri. Kalau tidak boleh duduk, baring pun boleh. Kalau tidak boleh baring, bergerak. Orang bilang pekelap mata dalam bahasa Bajau. Boleh. Kelonggaran dia ada bagi kita. Kalau sakit, tidak diwajibkan puasa. Tapi jangan pula kamu minta MC kalau tidak sakit. Semata-mata mau mengelakkan berpuasa. Oh, saya sakit perut saya ini. Bukan perut lapar tidak ditahannya ini. Itu kena diselami secara mendalam. Hari ini saya tidak mau cerita tentang politik. Saya mau cerita tentang agama. Sebagai seorang Islam, untuk siar ini dapat diamalkan oleh umat di Sabah, di negara kita. Jangan terpesong oleh kerana ajaran-ajaran yang ada. Saya masih ingat dulu, bila saya jadi kerajaan, pertama yang saya lakukan di Sabah ini ialah mengubah undang-undang di Sabah, yaitu undang-undang Ahli Sunnah wal Jamaah, mengikut Imam Syafi'i. Ya, itu undang-undang pertama. Pasal saya tidak mau nanti umat itu mempunyai tindak tanduk yang lain sehingga keadaan sesat. Apa yang berlaku di merata tempat di seluruh dunia, mazhabnya, ya, yang Saudi mazhabnya Sunni, yang di Iran Syiah, dan berbagai-bagai kadang-kadang. Tapi kita yakin, percaya, tidak salah itu. Mereka juga merupakan orang Islam, tapi oleh kerana pendekatan-pendekatan, mereka juga menyembah Allah Subhanahu wa taala, menunaikan salatnya. Cuma perbedaan-perbedaan oleh kerana kemungkinan berlaku sejarah-sejarah daripada Nabi Allah, ya, Ibrahim, Ismail, selepas itu khalifah-khalifah yang ada, Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, Sayyidina Bakar, maka lahirlah mazhab-mazhab sehingga perpecahan-perbelahan yang ada di dunia pada hari ini. Jadi itu satu pengajaran kepada umat yang ada pada hari ini dalam bulan yang baik. Kita
kita harus mendekatkan diri kita, menunaikan tanggung jawab kita selaku umat Islam. Ini tempatnya, ini waktunya bulan Ramadan. Kita pastikan supaya kita boleh bukan hanya menunaikan tanggung jawab kita, sholat yang ada setiap waktu yang ada, bahkan juga untuk memastikan supaya tukar. Boleh dengar ya? Macam kuat yang tadi, tidak kuat. Baterinya kurang. Jadi saya harap agar kita selaku umat Islam bulan baik ini mengajar umat. Agama lain ada puasa dia. Ada lain. Kristian pun ada puasa dia. Agama Hindu pun ada dia punya puasa waktunya. Ya. Maka dengan itu perbedaan itu cuma ada perbedaan itu yang saya nyatakan. Di antara pihak Kristian dengan Islam perbedaannya yang cukup jelas ialah dalam ayat Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu cukup jelas ayat itu. Surah Ikhlas. Pasal apa? Disitulah diterangkan tentang tuduhan tidak beranak, tidak diberanakkan. Ya, maka penting kepada kita mengenali ya perbedaan-perbedaan. Dalam pada itu kita juga pastikan supaya masjid ini digunakan. Jadi kalau ada kenduri, adakan kenduri. Ya, bagus. Masjid ini digunakan untuk memudahkan daripada bayar hotel beribu-ribu, di sini sedikit sebanyak mengurangkan bebanan masyarakat kita yang ada, dan gunakan supaya mungkin tempat ini untuk membimbing anak-anak kita belajar mengaji, menunaikan tanggung jawab selaku umat Islam. Alhamdulillah, saya dipahamkan berbagai langkah-langkah yang telah pun dilakukan oleh pihak jawatan kuasa masjid yang ada untuk membimbing anak-anak kita supaya perjalanan kehidupan mereka dalam keadaan yang baik. Jadi saya tidak berniat untuk memberi ucapan panjang lebar pada hari ini, semata-mata untuk memperingatkan bukan hanya diri saya, bahkan juga hadirin yang dihormati sekalian, agar kita senantiasa mengabdikan diri kepada Allah SWT, menunaikan tanggung jawab. Kita bersyukur kepada Allah SWT dan Datu ini satu tempat ya, yang pada dahulunya sunyi. Datu ini tempatnya paling subur. Tapi banyak juga orang yang susah ini. Saya tahu. Vibrant. Di antara dahulu Tawau itu bandar yang paling besar maju. Hari ini di antara beberapa daerah Ladatu, Tawau, Sempurna, Kunang, Ladatu ini dari segi ekonomi yang cukup baik. Cuma harus kita manfaatkan sebaik mungkin untuk membolehkan supaya anak-anak kita dalam dunia perniagaan gerakan bimbing ya. Dan saya yakin semalam saya berada di Sabah kita usahakan Sabah, dan saya akan cadangkan supaya daerah Tungku bukan kecil dipenuhkan di situ, satu daerah yang penuh di masa yang mendatang untuk membolehkan supaya dapat pembangunan dapat kita pesatkan. Pasal di situ saya lalu semalam pagi terang, banyak syarikat-syarikat di situ. Syarikat dari Kuala Lumpur, syarikat daripada Kinabalu, syarikat daripada berbagai tempat yang mendaftar di situ. Kilangnya ada, syarikatnya ada, cukai itu boleh digunakan untuk membangunkan supaya kemudahan asas yang ada di Tungku itu dapat ditambah baik untuk memberikan anak-anak dan masyarakat mendapat nikmatnya. Hadirin yang dirahmati sekalian, saya berharap agar umat Islam di negara kita dapat memupuk perpaduan ketika di antara satu dengan yang lain. Begitu juga kepada umat-umat yang lain yang bukan Islam. Ya, hari ini alhamdulillah kita panggil masyarakat Tionghoa. Ya, walaupun keadaan yang kita biasa tidak makan lakukan, tapi kita galakkan untuk kita sedikit sebanyak mereka ini kumpulan asnaf dan bantuan yang diberikan. Saya ucapkan terima kasih banyak. Dr. Yusuf, YD Rumi, YD Sabar dan juga Syed Sari, orang yang ketua banyak membimbing agama di sini, memanggil semua kumpulan-kumpulan asnaf sedikit sebanyak apa yang kami mampu mengurangkan bebanan kepada masyarakat yang ada di daerah ini untuk kami bantu sebaik mungkin. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua pihak yang hadir,
khususnya kumpulan-kumpulan asnaf menyusahkan tuan-tuan datang dari jauh, datang dalam keadaan susah, datang ke masjid ini bersama-sama untuk kita raikan berbuka puasa sekali untuk kami menyampaikan sedikit bantuan kepada hadirin yang dihormati sekalian. Mohon ampun dan maaf salah silap sebagai seorang insan manusia di muka bumi ini. Kalau ada salah silap saya, ya, ampunkan saya. Mungkin dari segi tindakan saya, sama dari segi pertuturan saya, sedikit sebanyak menyinggung perasaan mana-mana pihak. Tujuan saya untuk memperingatkan betapa pentingnya kita selaku umat dalam kehidupan kita di muka bumi ini senantiasa beramal untuk mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang istri saya pun tanya, tidur tidak tidur, kerja setiap hari, setiap minggu, ya, tidak berhenti. Ini daripada mula puasa datang, ya, ke seluruh tempat, Nusa pergi Sundunin sekitar, lepas itu sampai ke Pudat jauh, sampai ke kawasan-kawasan yang terpencil untuk mendampingi umat Islam yang ada sedikit sebanyak mendengar apa masalah yang mereka hadapi, sedikit sebanyak untuk kita mengurangkan, menyelesaikan masalah mereka, membantu mereka agar dapat meringankan kesusahan yang mereka sedang hadapi di muka bumi ini. Selamat menyambut bulan Ramadan. Mudah-mudahan ada keridhaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita beramal pada hari ini. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita bagi tepukan kepada yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiee Jaga atas ucapan sudah tadi. Dan majlis pemohon yang berhormat serta para diplomat kehormat yang lain untuk berada di tengah pentas untuk kita teruskan acara dengan gimmick penyampaian bantuan kepada 3 orang asnaf mengikut senara yang telah diberikan kepada kami. Sekali lagi dijemput yang berhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Abdal diiringi oleh dip-dip kehormat yang lain untuk bersama-sama di atas pentas utama untuk kita meneruskan acara majlis pada petang ini, penyerahan bantuan kepada para asnaf. Baiklah, untuk menerima bantuan yang pertama, kita akan pecahkan mengikut kategori kaum, yang mana daripada kaum Melayu diwakili oleh Encik Abdul Rahim bin Markus. Dijemput Encik Abdul Rahim bin Markus untuk menerima sumbangan mewakili kaum asnaf Melayu.
Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal, Yang Berhormat Haji Muhammad Yusof Haji Abdal, semua para adun, Datuk Jaujan, Datuk Aziz Jaman, yang bersama-sama kita pada hari ini menyantuni para asnaf yang hadir bersama-sama untuk memeriahkan program Iftar Ramadan bersama Presiden Parti Warisan, bersama masyarakat N61 Segama dan N62 Silam pada hari ini. Terima kasih. Semoga semua usaha dan sumbangan murni ini mendapat rahmat dan keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah.